الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده Ya Rabbana lakal hamdu walakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Engkau ampunilah dosa-dosa kami. Engkau rahmatilah diri kami, keluarga kami dan negara kami. Engkau lindungilah hamba-Mu hamba-Mu yang kredit ini daripada segala musibah. Engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya dan wabak yang mengancam jiwa engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaanmu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya setiap dugaan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Syafi, engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami yang dijangkiti wabak virus, walau di mana saja mereka berada. Sesungguhnya tiada penyakit yang tidak dapat engkau sembuhkan. Ya Allah, tiada mara bahaya yang tidak dapat engkau jauhinya dari kami, Ya Allah. Kami bermohon kepadamu, Ya Allah, lindungilah kami, selamatkanlah kami, sejahteralahkanlah kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfirana wa tarhamna lalakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa rabbil alamin. Baik seperti biasa doa dari Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membuka program bicara kita pada malam ini dan uh, salam sejahtera saya Ivan Toh operasi perkhidmatan kerajaan telah pun diselaraskan dengan uh, kuasaan perintah kawalan pergerakan PKP bermula pada Mac dan hmm. kemudian masuk ke fasa perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB dan uh, yang terbaru berkuat kuasa 13 Mei iaitu semalam satu ketetapan telah pun dibuat iaitu iaitu perkhidmatan kerajaan di bawah kerajaan persekutuan di seluruh negara akan beroperasi sepenuhnya. Namun dengan tahap ataupun kadar keberadaan pegawai serta kaki tangan kerajaan di pejabat sebanyak 70% sahaja menggunakan pakai beberapa kelonggaran yang telah pun dibenarkan sebelum ini iaitu termasuk sistem kerja uh, jadual penggiliran, uh, waktu kerja fleksi dan bekerja dari rumah dan arahan-arahan arahan itu sudah pun diterima dan kita melihat ia mencari satu keseimbangan di situ yang menariknya apabila kita tidak mahu sistem penyampaian awam itu terjejas dan pada masa yang sama mengambil kira juga keperluan serta kebajikan kaki tangan serta penjawat awam dan perincian itu akan kita bawakan dalam bicara naratif pada malam ini bersama-sama Ketua Setiausaha Negara yang berbahagia Datuk Seri Mohammad Zuki Ali yang bersama-sama dengan kita pada malam ini Seri apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Datuk Sri memilih um, kemeja rona biru malam ini. Ya. Itu simbolik kepada penghargaan kepada petugas-petugas barisan hadapan yang masih lagi berjuang. Ya, ketika ya itu sebenarnya. Okay. Um, kita melihat uh, transformasi perkhidmatan awam itu adalah satu sistem ataupun proses yang berterusan. Dan konsistensi inilah yang menjadikan perkhidmatan awam. Uh, dalam bahasa mudahnya mungkin tidak kelangkabut dan kita bertahan dalam senario semasa negara. Uh, saya tidak mahu menyebutnya sebagai krisis tetapi ini senario ataupun situasi yang cukup mencabar. Cuma bezanya transformasi yang yang kita bicarakan pada malam ini yang kita perkenalkan dengan istilah-istilah baharu kelaziman baharu, norma baharu dan sebagainya. Tidak boleh lari dalam sektor perkhidmatan awam juga perlu menerapkan norma-norma baharu ini. Pandangan Dato' Sri. Okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, pertamanya, saya ingin ucap terima kasihlah kepada pihak RTM dan juga uh, penerbit kerana telah sudi untuk uh, menjemput saya untuk bercerita naratif pada malam ini yang akan membicarakan tentang apa dikatakan norma baru dalam perkhidmatan awam. Ya, saya. Sebenarnya semenjak ataupun bila kerajaan mengumumkan PKP ini oleh kerana pada ketika itu kes-kes positif COVID telah meningkat dengan begitu ketara hmm. maka kerajaan telah melaksanakan PKP ataupun pergerakan apa ni perintah, kawalan. perintah kawalan pergerakan maka ianya bila dilaksanakan tujuannya lah pertama untuk mengawal daripada merebaknya wabak COVID ini yang keduanya untuk memutuskan rantaian COVID ini menyebabkan rakyat telah dikawal pergerakan mananya dalam konteks yang mudah rakyat tidak lagi bebas bergerak seperti dahulu begitu juga dengan penjawat awam so dalam konteks ini apa yang berlaku ialah kebanyakan pejabat-pejabat tidak boleh beroperasi seperti biasa walaupun dalam setengah keadaan contoh macam perkhidmatan yang esensial, uh, essential yang mustahak masih diteruskan tetapi pada hakikatnya banyak yang terbatas pada ketika itulah. So bila PKP dilaksanakan apa yang dapat kita lihat rakyat hanya melihat baru yang bergerak ialah barisan harapan. Mm -hmm. Kita dapat nafikanlah uh, peranan yang telah dimainkan oleh pasukan perubatan apa ni uh, pasukan polis ATM dalam uh, apa ni menangani wabak ini. Tetapi sebenarnya kalau kita lihat Walaupun mereka bergerak di bahasan hadapan, mereka tidak boleh bergerak sendiri kerana adanya orang yang akan menyokong pergerakan mereka ini. Yang saya masukkan di sini, pada ketika kerajaan memutuskan bahawa kawalan kita dibataskan tetapi perkhidmatan tidak boleh berhenti. Itu yang jelas. Maksudnya perkhidmatan tidak boleh berhenti. Dalam yang kata yang mudah, apa ni, barisan harapan ni bila mereka memberikan perkhidmatan perlu ada yang menyokong mereka ini. Jadi dalam konteks ini ramai yang tidak, mungkin tidak sedar bahawa adanya barisan belakang yang bergerak. Itu petugas, kata, petugas barisan di belakang, di belakang, tabir. belakang, di belakang Jadi apa yang saya ingin sebutkan di sini ialah sebenarnya apa... Apabila PKP dilaksanakan, Sedangkan arahan yang diberikan PKP laksanakan tidak boleh bergerak bebas tetapi kerja dilaksanakan. Kerja mesti diteruskan dia tidak tidak boleh terhenti. Mana boleh perkhidmatan kerajaan terhenti. Sebab itulah saya tengok selepas PKP laksanakan saya tengok tidak ada pejabat yang tidak beroperasi. Maksud saya ditutup sepenuhnya tidak ada. Walaupun mungkin di tengah daerah tu ada seorang ketua jabatan yang hadir tetapi tidak boleh ataupun tidak berhenti. Jadi dalam dalam konteks ini apa yang kita ingin maklumkan ialah bila arahan dikeluarkan apa ini pergerakan dibataskan kelaziman biasa tak boleh diteruskan tetapi kerja diteruskan pastilah. kita mesti mencari alternatif untuk memastikan bagaimana ia boleh berlaku jadi apa yang saya ingin jelaskan sini saya ambil contoh yang mudahlah contoh macam apa ni perkhidmatan jualan ataupun di restoran segera itu, restoran yang menjual makanan segera. Walaupun kita nampak operasinya mungkin 30% daripada sahaja hadapan sahaja, tetapi ada juga yang memberikan perkhidmatan atau menjual secara online. Mana dalam konteks apa yang saya ingin simpulkan di sini, walaupun apa ni perkhidmatan barisan hadapan ataupun yang bekerja di barisan belakang, perkhidmatan tetap diteruskan. Begitu juga dalam dalam konteks perkhidmatan awam. Jadi ini yang saya jelaskan bahawa walaupun di PKP dilaksanakan, kita mesti uh, masih lagi uh, perkhidmatan masih lagi diteruskan dan bukan kelaziman biasa tidak boleh lagi kita amalkan mm -hmm. macam mana kita nak berikan perkhidmatan kalau pergerakan kita terbatas yeah. jadi kita mesti mencari satu alternatif untuk memastikan perkhidmatan yang diperlukan masih lagi diteruskan mm. itu yang sebutkan dengan norma baru itulah mm. yang akan saya perincikan selepas ini okey um, kelestarian perkhidmatan awam bertunjangkan kepada budaya kelas pertama Pegawai berpengetahuan dan perkhidmatan pintar untuk kesejahteraan rakyat itu um, aspirasi yang digagaskan oleh Datuk Sri berlandaskan lima prinsip dan saya melihat salah satu prinsip yang paling sinonim dengan situasi semasa ini ialah dinamik. Yeah yang memerlukan pegawai serta penjawat awam yang lebih peka dengan perubahan itu yang penting. Jadi norma baharu dan kelaziman baharu itu yang perlu diterapkan oleh setiap pegawai tidak kira ia ia berada di posisi mana seperti Datuk Seri sebutkan tadi baik di barisan hadapan ataupun di belakang tabir di semua peringkat. Ya. Dia sebenarnya sebelum saya menjawab soalan Ivan tu. Ya saya. Uh, saya ingin bagi sikit senario lah. Mm -mm. Kelazimannya bila uh, awal tahun apa yang berlaku ialah di peringkat jabatan ataupun kementerian, kita mulai uh, merancang uh, apa yang kita nak sanakan pada tahun ini. Sebagai contoh, Januari itu apa yang kita buat, kita settle backlog dulu, kita selesaikan pembayaran. Yang belum. Saya ambil contoh yang mudah, terus kepada isu-isu pembayaran lah, mm -mm. ataupun isu projek-projek pembangunan. Di mana pada awal tahun apa yang kita buat, kita selesaikan dulu backlog yang belum kita selesaikan sebelum inilah. Mm -mm. Mungkin kerana ada setengah-setengah itu, -setengah pembayaran tak dapat dibuat uh -huh. pada tahun lepas kerana akaun ditutup lebih awal. Jadi kita settle pada tahun ini dalam bulan Januari. Uh -huh. Selalunya apa yang berlaku bila Februari muncul ialah kita mula memperincikan apakah tindakan atau cadangan yang kita buat, perancangan yang kita buat pada tahun 2020, uh -huh. tahun sebelumnya lah. Uh -huh. Tetapi apa yang berlaku pada tahun ini bila uh, kerajaan uh, melaksanakan PKP, banyak perkara yang dirancang seperti yang dirancang yang tak dilaksanakan telah pun sedikit terganggu, uh -huh. terhenti dan juga uh, ...perlukan naratif baru. Sebagai contoh, saya katakan... ...bila PKP dilaksanakan, ketua-ketua jabatan... ...pada peringkat awal membenarkan. Oleh kerana pada peringkat awal... ...kita tak boleh menjangka berapa lamakah PKP ini... ...akan dilaksanakan. Pada kita menjangka mungkin seminggu, mungkin dua minggu. Jadi pada peringkat awal, apa yang ketua jabatan buat... ...ialah membenarkan pegawainya... ...membawa balik kerja itu di rumah. Hmm. Maknanya, bawa balik di rumah... ...untuk melaksanakan tugasan secara fizikal. bawa balik bila dia balik di rumah apa yang dia, dia dia orang buat ialah berhubung secara telefon. Bukan secara maya lagi, secara telefon dahulu. Tetapi satu perkara yang ingin saya sentuh walaupun PKP laksanakan, perkhidmatan-perkhidmatan mustahak yang penting perlu diteruskan. Sebagai contoh Uh, saya boleh sebutkan di sini uh, di peringkat awal bila uh, PKP dilaksanakan menteri-menteri kabinet semuanya hadir setiap hari ke pejabat malam dari Sabtu hari Ahad pun mereka hadir juga kerana banyak terpaksa perkara yang yang perlu diselesaikan kita berbincang kita bermesyuarat dan sebagainya dengan uh, apa ni tidak uh, dengan tidak meninggalkan apa ni uh, uh, prosedur SOP kesihatan itulah. Hmm. So apa yang kita boleh sebut kat sini menteri-menteri tidak boleh hadir sendiri. Jadi ada pegawai yang ikut dari belakang KSU, ketua jabatan sebenarnya, Setiap hari ada di pejabat. Hmm. Jadi ini pada masa itu oleh kerana uh, KSU dan uh, apa ni pegawai hadir di pejabat, Saya. maknanya mereka tidak boleh bergerak sendiri. Mereka perlukan sokongan daripada pegawai-pegawai lain. Hmm. Jadi uh, oleh kerana kita kena sedar bila PKP dilaksanakan, mereka tidak bebas lagi datang ke pejabat, tidak hmm. boleh lagi hadir ke pejabat. Jadi ketua setiausaha ataupun ketua pengarah jabatan mestilah memikirkan pada waktu ketiga itu apakah cadangan yang perlu mereka laksanakan untuk memastikan bahawa arahan yang diberikan supaya kerja tidak terhenti dilaksanakan jadi itulah satu bukan norma baru jadi pada ketika itu saya dapat lihatlah banyak sekali ia memang kalau kita ikut daripada dulu lagi e-government itulah lama kita laksanakan perintah bekerja dari rumah telah pun ada dilaksanakan semenjak 2012 lagi. Beberapa jabatan dan agensi contoh macam Jabatan Peguam Negara kalau saya masih ingatlah. Kementerian Haiwan Wanita, MITI, sumbangannya telah pun melaksanakan apa ni sistem bekerja dari rumah ini. Tetapi oleh kerana pada ketika itu Kementerian atau banyak sila yang tidak melihat sebagai ini sebagai satu keperluan, hmm. makanya maka ini tidak dilaksanakan secara sepenuhnya. Tetapi bila dalam keadaan PKP hendak dilaksanakan, PKP ini di dilaksanakan, kita mesti melihat pada masa itu kerja nak dijalankan. Hmm. Macam mana kita nak melaksanakan kerja itu hmm. untuk memastikan apa yang kita sepatutnya laksanakan tidak terputus. Hmm. Jadi, situlah kreativiti uh, pegawai, pegawai diperlukan. Dan saya boleh lihat uh, saya bagi contoh yang mudah sebab saya mengalami saya sempat mengalami sendiri era dua era, dua fasa dalam perkhidmatan pertama era sebelum digital dan juga era selepas digital hmm. saya tak boleh lupa ketika itu SOP untuk contoh menyiapkan minit mesyuarat dulu untuk menyiapkan satu minit mesyuarat apa yang kita perlu buat, kita menulis dahulu minit mesyuarat, okay. kita kena serah pada jurutai untuk menaikkan minit mesyuarat itu saling satu-satu Mana SOP itu menyebabkan pada ketika itu penyiapan minit mesyuarat selepas mesyuarat telah dilaksanakan ialah antara tujuh hingga sepuluh hari pada ketiga itu bayangkanlah saya boleh bayangkan bila satu kesilapan berlaku sedangkan kita benda itu gunakan mesin taik macam mana cara kita nak membetulkan benda-benda macam itu tapi hari ini saya rasa khidmat jurutahik tak ada lagi di pejabat sebab kemajuan teknologi pegawai-pegawai sendiri berurusan melalui e-digital menggunakan hmm. komputer mereka boleh menaik sendiri malahan kalau boleh tengok sebab itulah dalam era sekarang ini, SOP yang ada daripada sekarang ini, penyiapan minit mesyuarat tiga hari saja. Maksudnya, selama tiga hari, mereka mesti boleh atau mesti menyerahkan minit mesyuarat. Malahan, saya pernah lihat dalam satu keadaan, mesyuarat belum bermula, minit dah siap. Oh. Ini menunjukkan bahawa kemajuan teknologi banyak membantu sebenarnya. Begitu juga kita lihat ha? WhatsApp, umpamanya, bila kita berada jauh daripada keluarga kita, kita boleh berhubung menggunakan video call melalui WhatsApp. Aha. Jadi kemajuan teknologi itu dah ada. Cuma saya sebutkan ini sebab saya nak kaitkan dengan apa yang kita sebut sebagai mesyuarat melalui maya, okay. video conferencing. Hmm. Jadi benda itu dah ada sebenarnya. Tetapi oleh kerana kita jarang menggunakannya, hmm tiada ada keperluan, tiada ada keperluan yang mendesak, maka kita tidak gunakan. Mm -hmm. Jadi hari ini, bila pegawai mereka perlu laksanakan tugasan dalam keadaan yang terbatas tadi, itulah yang kita dapat menggunakan kaedah ini, mm -hmm. iaitu memisyarat secara maya. Mm -hmm. Saya sendiri selepas PKP ini, pengalaman, mm -hmm. saya sempatlah setiap hari saya adakan mesyuarat melalui maya ini, banyak sebenarnya yang boleh kita jimatkan. Mm -hmm. Umpamanya masa kita, kalau dulu kita mesyuarat secara video conference ini, mesyuarat biasa, kita terpaksa lah, hadir dari satu tempat ke satu tempat walaupun wedding putrajaya, tapi masa yang kita perlukan untuk hadir mesyuarat itu terlalu banyak, besar tapi dengan menggunakan video konferensi ini dapat kita ringkaskan, kita pendekkan hmm. dan malahan juga, bila saya ingin mendapatkan taklimat daripada kementerian atau penyiasat, mereka juga menggunakan video konferensi ini banyak sekali faedah ataupun penjimatan masa yang kita boleh buat malahan dalam konteks bila kita membuat temuduga untuk pengesahan jawatan sebagainya juga kita buat secara maya. Uh -huh. Banyak sekali perbezaannya bila bila boleh tengok bila di interview secara maya ini mereka keberanian mereka untuk bercakap itu ...ketara berbanding kita face-to-face. Jadi ini antara faedah yang kita boleh dapat melalui teknologi. Jadi sama juga lah bila kita benarkan pegawai berkhidmat ke, daripada rumah ini... Yes. ...itulah perkara yang kita boleh buat. Meeting tak perlu lagi datang pejabat. Mereka boleh berurusan dari rumah. Jadi saya sebutkan norma baru, benda ini dulu dah ada... ...tapi kita tak berapa laksanakan kerana kita tak ada keperluan pada masa itu. Yes. Jadi inilah antara perkara yang sebenarnya norma yang disebutkan tadi berbeza dari kelaziman sebelum ini sebelum inilah. Ya, itu dia sebenarnya Datuk Sri memudahkan tugas saya pada malam ini ya, ya. <laughs> itu segmen pertama kita uh, sudah tamat, kita akan masuk ke segmen kedua selepas ini dengan dengan kita perincikan lagi kelaziman baharu yang dimaksudkan oleh Datuk Sri uh, pada malam ini, uh, kelompok uh, penonton yang bersama-sama kita kita bagikan kepada dua bahagian yang besar satu kelompok uh, penjauh awam Sri dan satu kumpulan lagi adalah pelanggan-pelanggan kita ya. yang bersama-sama dengan kita yang mengikuti kami secara maya pada malam ini di FB Live, mungkin anda boleh ajukan soalan dan juga pandangan anda dan jika ia relevan, kita mungkin boleh bincangkan di sini pada malam ini. Baik, jangan ke mana-mana, teruskan bersama Bicara Naratif. Pertama, mesyuarat bersetuju menerima titah Kebahduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Agung supaya semua masjid, surau jemaah dan surau-surau terpilih boleh mendirikan salat jemaah bermula esoklah hari jemaah. Salat berjemaah setiap waktu juga terpakai selepas daripada salat jemaah itulah. Termasuk salat terawih dan salat sunat hari raya Aidilfitri. Lain-lain solat secara berjemaah di masjid, surau jemaah dan surau-surau terpilih dalam tempoh PKPB boleh dilaksanakan secara berperingkat bermula selepas solat Jumaat pada 15 Mei 2020 Masihi berdasarkan cadangan mesyuarat jawatan kuasa muzakarah khas majlis kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia kali kelima. Mesyuarat memutuskan bahawa bilangan jemaah bagi solat Jumaat dan lain solat berjemaah adalah tidak kurang dari tiga orang dan tidak termasuk imam dan tidak melebihi 30 orang. Ini untuk wilayah Kustua. Keputusan ini adalah selaras dengan keputusan mesyuarat Majlis Keselamatan Negara dan juga pertemuan YB Senator Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 12 Mei dalam mesyuarat 2020. Pihak masjid, surau jumaat dan surau-surau terpilih di wilayah Pestuan perlu memastikan adanya kawalan daripada pihak berkuasa seperti polis dan pihak berkuasa agama negeri untuk mengawal keadaan. Kini termasuklah. Saya telah berhubung dengan Ketua Polis Negara berhubung hal ini dan beliau bersetuju untuk memberi kerjasama yang penuh. Ahli jawatan kuasa masjid, surau jemaah dan surau-surau terpilih perlu memastikan SOP Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Kesihatan Malaysia dipatuhi sepenuhnya. Itu SOP terbaru yang diumumkan petang tadi dan kembali bersama bicara naratif bersama-sama dengan Ketua Setiausaha Negara yang uh, berbahagia Datuk Seri Muhammad Zuki Ali bersama-sama dengan kita. kita. Pada peringkat pertama tadi, kita berbicara mengenai uh, norma baru perkhidmatan awam. Juga uh, sebagai penjara awam, saya kira ramai yang menyambut baik apabila dapat bekerja dari rumah sebab memikirkan uh, kelebihan-kelebihannya tanpa mengabaikan KPI kena jaga. Tapi <laughs> kelebihan dan juga manfaat yang boleh dinikmati oleh penjawat awam? Ya, yeah, Ivan. Sebenarnya bila kerajaan membuat keputusan mm -hmm. bahawa perkhidmatan awam ini boleh beroperasi untuk membantu menggerakkan sektor-sektor ekonomi. Jadi uh, diputuskan ialah untuk uh, perkhidmatan awam dibuka sepenuhnya. Mm -hmm. Tetapi bila saya mengambil kira juga lah keadaan semasa di mana penjawat awam ketika ini setengahnya itu masih ada yang bila diputuskan sekolah belum dibuka hmm. taska belum dibuka setengah pekerja awam ni mereka mempunyai anak kecil yang perlu dijaga. Hmm. Jadi kerana sebab itulah bila walaupun kerajaan memutuskan untuk dibuka sepenuhnya tapi pengurusan saya KPPA bila kita berbincang kita memutuskan hanya 70% kena mengambil kira hmm. mereka yang perlu had, tidak hadir ke pejabat kerana isu rumah menjaga apa ni anak Alak -alak dan juga mungkin yang ada simptom penyakit yang mudah yang kritikal lah dan sebagainya. Jadi dalam konteks apa ni berkhidmat dari rumah ni kita dapat lihat ya sebenarnya banyak manfaat yang boleh kita lihat yang kita tidak sedari selama ini contoh bagi contoh kebanyakan pasangan muda umpamanya mm -mm. di dua awal mereka oleh kerana kedudukan ekonomi mereka berminat untuk bekerja kedua-dua bekerja mm -mm. tetapi bila mereka mempunyai sudah mempunyai percaya mata anak sebagainya tekanan yang mereka terpaksa hadapi ialah tidak boleh dua-dua mm -mm. bekerja komitmen yeah. bertambah. Berta bertambah jadi because of sebab benda itulah setengah pasangan itu hanya seorang saja yang berupaya untuk berkhidmat, untuk bekerja. Lah. Jadi dengan adanya uh, norma baru ini di mana mereka boleh berkhidmat dari rumah, saya jangkakan mereka boleh memikirkan kembali selepas ini untuk bekerja bersama-sama maksudnya husband dan wife boleh bekerja uh -huh. kerana mereka boleh berkhidmat dari rumah. Uh -huh. Jadi ini boleh mengurangkan masalah sosial tekanan hidup dan sebagainya. Ini benda yang kita tak nampak. Uh -huh. Satu lagi bila mereka berkhidmat dari rumah mereka boleh ataupun uh, mengelakkan daripada mengalami tekanan. Kesakan uh -huh. so, hari-hari terpaksa balik pukul 5, balik pukul 5 belum, belum tu sampai rumah pukul 5, uh -huh. pukul 7. Malam dah sampai, besok nak kena kerja lagi. Hmm. Ini pun antara tekanan yang mereka hadapi. Hmm. Jadi saya jangkakan selepas saja norma baru, kalau kita boleh laksanakan selepas hari ini, maknanya selepas uh, COVID dan lepas PKP ini, hmm. kita akan terus laksanakan bergantung kepada keadaan. Saya rasa norma baru ini akan memberikan uh, quality of life. Hmm. Saya jangka lepas ini, maknanya mereka dah boleh uh, menikmati kehidupan yang lebih uh, sempurna lah berbanding dengan sekarang. Saya tak kata tak sempurna tapi dalam keadaan hari ini macam dua-dua kena kerja setengah tu bekerja kerja nak pergi hantar nak ke sekolah dahulu, lepas, hmm. lepas tu nak masuk ke pejabat, petang nak kena fikir pula. Itu tak, tak belum tentu lagi. Iwan masih belum berumah tangga ke dah? Belum lagi. Ha, mungkin tapi Iwan Tapi saya menyambut boleh. menyambut baiklah bekerja dari rumah tu. Lah. <laughs> <laughs> Supaya boleh cari pasangan selepas itu. <laughs> <laughs> itu yang pertama. Iwan. Yang keduanya sekarang ni dengan kebenar, dengan adanya hmm. kemudahan berkhidmat dari rumah, mungkin ruang jabat yang ada tak tak perlu besar lagi. Ya. Kerajaan boleh menjimatkan dari segi uh, puntukan untuk membina ruang pejabat Pianis, yang baru ya. dan sebagainya. Mungkin perlu ada hanyalah uh, work session saja oh. di mana mereka boleh hadir dalam satu ruang yang sempit tetapi tak perlu pejabat ataupun uh, meja yang besar yang uh, sekarang ini atau meja yang boleh disediakan pada ketika ini lah. Dan yang ketiganya kita boleh lihat lah dengan uh, kurangnya pegawai hadir ke pejabat ini boleh menjimatkan dari segi utiliti. Ya. Eh. Mereka tak perlu kajian tak perlu lagi membayar mm -hmm. uh, uh, jumlah yang besar untuk utiliti dan sebagainya lah. Tetapi uh, tapi kemungkinan uh, juga lah oleh kerana mereka berkhidmat dari rumah mungkin kos elektrik di rumah tu banyak sekali tu. Tak duduk di rumah. Tetapi eh, sekurang-kurangnya dia punya uh, apa ni kegembiraan itu tak rasa risau nak jaga anak dan sebagainya. Jadi penjimatan yang ada daripada yang saya sebut tadi mungkin boleh kita pertimbangkan untuk beri allowance yang lebih oh. untuk menggembirakan lagi mereka bila mereka memberikan perkhidmatan. Uh, uh, uh. Ini naratif yang kita fikirkanlah untuk okay. masa hadapan sekiranya apa ni norma baru ini dapat diterima oleh okay. oleh kerajaan untuk kita laksanakan. Wow, itu dari dari mulut KSN sendiri ramai penjawat awam yang menonton. Mungkin <laughs> bersorak mungkin. <laughs> Tapi itulah penerapan amalan baharu ini bergantung kepada juga keupayaan dan juga nilai kepimpinan agensi dan juga jabatan. Ini, itu penting. Mungkin ya perlu fikirkan kaedah-kaedah mengikut keperluan uh, fungsi serta peranan agensi masing-masing. Ya, betul. Sebab itulah kita lihat hari ini. Sebenarnya yang bila uh, norma baru hendak kita laksanakan hmm. pastinya lah mesti datang daripada yang atas hmm. maksud saya dalam konteks uh, penjawat awam mesti datang daripada ketua-ketua jabatan hmm. dan juga ketua-ketua perkhidmatan hmm. kita ambil contoh yang mudah lah bagaimana kebawah duli yang maha mulia Sidi Paduka Baginda yang di Petang Agus sendiri bersama-sama yang amat berhormat Perdana Menteri hmm. menunjukkan satu amalan hmm. bila mereka menggunakan video conferencing hmm. ataupun uh, apa, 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 apa ni sesi apa dia panggil itu berbincang secara maya. Ini sebagai contoh yang baik. Jadi ketua-ketua jabatan ambillah apa yang dilakukan oleh kedua-dua pemimpin tertinggi ini sebagai itibar hmm. macam mana mereka bersedia untuk mengadaptasikan apa ni perkara baru dalam perkhidmatan. Jadi saya rasa yang paling mustahak penjawat awam Uh, ialah peranan yang dimainkan oleh ketua jabatan mm -hmm. dalam konteks uh, untuk mm -hmm. kita macam mana kita nak memastikan norma baru yang disebut tadi boleh kita laksanakan sebaik mungkin mm -hmm. sebagai contoh umpamanya uh, uh, setengah penjawat awam kalau dulu mereka mungkin tidak ada keperluan mm -hmm. untuk uh, mengadakan mesyuarat secara maya umpamanya mm -hmm. ataupun Uh, kita tidaklah uh, memberikan uh, komitmen yang tinggi untuk memastikan macam mana norma baru kita nak laksanakan. Ada orang bertanya kepada saya, bagaimana kita nak pastikan mereka yang buat khidmat di rumah ini betul-betul memberikan mm -hmm. perkhidmatan dari rumah. Mm -hmm. Mungkin juga dia janji ada di rumah, tapi dia buat kerja lain. Jadi benda-benda macam itulah kreativiti daripada penjawat ketua jabatan untuk memastikan apa yang uh, kita nak laksanakan ini dapat kita laksanakan tanpa cabaran ataupun halangan yang besar. Saya sebut perkara ini sebab saya lihat kadang-kadang anak saya sendiri pun bila apa ni dia tidak dapat hadir ke pejabat dan pejabat membenarkan dia melaksanakan kerja dari rumah saya tanya dia macam mana pejabat pastikan yang dia betul-betul buat kerja mm -mm. so apa yang diceritakan pada saya ialah selalunya pengurusan dia akan telefon pagi-pagi okay. log in melalui komputer dia tengok dah log in mm. mana dah mula kerja lah tu mm -mm. of course lah dia tak boleh mantau mana dia pergi selepas tu tapi dia dah ada dia punya KPI contoh hari ni dia kena laksanakan tugas ini. Mm. jadi certain date certain time tu dia akan log in dalam ini, dia beritahu pada pengurusan dia, ini yang dia telah dia buat. Mm -hmm. Dan akhirnya bila dia belah petang, bos dia akan tengok, oh, kerja dah selesai. Mm -hmm. Bos dia mengesahkan kerja telah selesai. Mm -hmm. Itu contoh macam mana kita nak mantau apa ni cara bekerja dari rumah. Jadi saya rasa banyak lagi cara yang boleh kita fikirkan dan ketua jabatan adalah kreatif dalam memastikan apa yang perlu kita laksanakan, apa yang perlu kita buat untuk memastikan. Sambil sebutlah fenomena ini PKP yang di mana kita dibataskan, dibataskan pergerakan tapi kita masih mampu melaksanakan tugas tanpa banyak uh, halangan. Mm -mm. Ini akan mencorak hal tuju baru kepada sektor perkhidmatan awam di Malaysia. Yeah. Saya mm. Itulah saya sebutkan tadi sebenarnya apa yang berlaku ini adalah rahmat. Kadang-kadang <laughs> tanpa kita sedari. Kadang dulu kita tak fikir pun, uh, macam saya sebut adalah keperluan bekerja dari rumah, uh, mesyuarat secara maya walaupun benda itu dah ada. In fact kalau kita tengok e-digital yang kerajaan Malaysia laksanakan sebenarnya diteraju oleh mampu telah lama benda ini ada pun diwujudkan tetapi eh, oleh kerana tidak ada keperluan mendesak maka perkara itu tidak laksanakan. Hmm. Orang lebih suka lagi berusyarat secara berdepan hmm. nak kena berjumpa hari-hari sedangkan ialah betul lah baguslah kita boleh berjumpa setiap hari tapi isu yang saya sebut tadi lah kadang-kadang perjimatan masa mm -hmm. dari segi cost efficient dan sebagainya jadi benda-benda inilah sebenarnya yang banyak membantu mm -hmm. jadi saya rasa janganlah kita sia-siakan peluang mm -hmm. yang ada ini untuk kita memastikan norma baru ini dapat membantu kita untuk memastikan kelancaran dan juga untuk memastikan khidmat yang kita janjikan untuk kita berikan kepada masyarakat tidak terganggu. Baik, kita berhenti rehat sekali lagi. Kita akan kembali selepas ini bersama-sama dengan Bicara Naratif untuk kita perincikan nombor baharu perkhidmatan awam sebentar lagi. naratif kita tadi sudah sentuh sedikit datuk sri mengenai kepercayaan dan juga KPI penjawat awam dalam kita melaksanakan pembudayaan norma baharu ini bila sebut pembudayaan norma baharu itu juga berkait rapat dengan etika serta sikap kerja penjawat awam itu sendiri jadi selaku penjawat awam juga perlu perlu bersedia untuk berdepan dan juga menerima cabaran ini Ya yeah, sebenarnya bila kita bercakap mengenai apa juga perkhidmatan mm. ataupun apa jua yang kita lakukan, sudah so pastinya ada cabarannya lah. So dalam konteks hari ini bila kita bercakap dengan kemajuan teknologi umpamanya, bila saya kaitkan teknologi ini, kerana bila kita bercakap tentang penggunaan e-digital atau e digital government ini ataupun talian untuk kita melaksanakan tugasan dari rumah. Jadi antara cabaran yang kita terpaksa hadapi sudah pastinya kemajuan teknologi ini kadang-kadang kalau kita tidak berikan perhatian ialah isu-isu yang melibatkan apa ni mudahnya maklumat itu dibocor mm -mm. terbocor lah. Mm -mm. Sebagai contoh kalau dulu maklumat berada dalam file. Mm. Jadi bila file berada di pejabat Sedangkan ada kategori file rahsia, peringkat, sulit. sulit dan sebagainya. Sedangkan file itu tak boleh bergerak dengan mudah. Dia ada palang dia sendiri. Warna merah memang rahsia besar, tak boleh bergerak, hijau dan sebagainya. Tapi hari ini kemajuan teknologi, saya boleh sebut hari ini sebab ada banyak contoh-contoh yang berlaku. Kadang-kadang kehadiran kita di mesyuarat pun tak payah itu pun kita bawa satu handphone saja mm -hmm. kita tuk, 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 buka handphone tu orang dah apa yang kita bincang dalam lah, mesyuarat dapat didengari. Mm -hmm. Dan hari ini dengan handphone yang begitu canggih kita mm -hmm. boleh snap je gambar. Kadang-kadang meeting belum berakhir benda tu dah tersebar keluar. Mm -hmm. Itu contoh cabaran. Mm -hmm. Begitu juga bila kita bercakap berkhidmat dari rumah. Yang saya sebut tadi integriti lah. Macam mana kita nak pastikan bahawa mereka yang berada di rumah tu betul-betul melaksanakan tugas yang diamanahkan. Mm -hmm. Sebab kita tak nak juga setengah tu kadang-kadang ambil kesempatan. Mm hmm. Ada yang kata dia bekerja dari rumah sebenarnya ada buat benda lain. Jadi benda-benda itulah dikuatiri oleh ketua-ketua jabatan. Mm hmm. Saya tak blame ketua jabatan yang hari ini bila kita laksana bertahu bahawa keberadaan di pejabat contohnya 70% saja. Mm -hmm. Ada setengah tu mengarahkan 100% pun ada mm -hmm. datang. Mm -hmm. Sebab apa? Ketua jabatan dah lama pun datang hari-hari dia bekerja. Mm -hmm. Tak ada cuti pun. Mm -hmm. Bila tengok anak buah tak datang mulalah mm -hmm. contoh saya katakan. <laughs> Jadi inilah antara cabaran yang terpaksa kita hadapi. Jadi ketua jabatan kadang-kadang kena -kadang lah sedar bahawa ada benda-benda yang mereka adalah sedikit fleksibel dalam membuat uh, ketetapan dan juga keputusan. Satu lagi cabaran yang kita lihat hari ini ialah uh, bila suatu pekerja itu hendak dilaksanakan dengan cepat. Kadang-kadang banyak benda yang kita langgar ada uh, segi peraturan, ada segi prosedur dan sebagainya. Itulah ada hmm. cabaran yang kita buat yang terpaksa kita hadapi. So, saya bagi saya yang paling mustahak apa yang perlu ada dalam uh, jiwa penjawab awam ialah sikap integriti. Itu yang paling mustahak. Hmm. Kalau dalam apa juga keadaan, kalau kita pegang pada konsep integriti ini, insyaAllah perkara-perkara yang disebutkan tadi tentang isu-isu kebocoran maklumat, isu-isu perkara-perkara yang tak patut disampai keluar-sampai keluar itu tidak akan berlaku. Hmm. Jadi saya berharaplah penyewa awam ini, ingatlah, bila kita melaporkan diri bertugas sebagai penyewa awam ini, kita ada janji kita. Kita siap, sign, kita tanda tangan aku janji bahawa ini perkara-perkara yang tidak kita... Hmm. Tidak akan kita lakukan. Jadi saya harap kita pegang pada konsep ini insyaAllah. Kalau kadang-kadang ber kita bercakap tentang agama sebagai orang Islam. Mm -hmm. Bila kita memberikan khidmat yang kita beri itu adalah setimpal. Mm -hmm. Dengan ganjaran kita dapat. Sebab kita bekerja ni kita dapat gaji. Kita dapat upah. Kita dapat allowance. Kalaulah apa yang kita buat ni tidak setimpal dengan apa yang kita uh, laksanakan. Maka sudah pastilah uh, kita sebagai orang Islam. Lah, saya bercakap tentang konteks Islam. Kita percaya bahawa rezeki yang kita dapat itu ialah... Uh, yang kita dapat daripada Tuhan dan kita laksanakan sebaik mungkin. Bila kita laksanakan tugas kita dengan ikhlas dengan sejujurnya, uh -huh. rezeki yang terdapat itu mendapat berkat uh, daripada Allah Swt. Uh -huh. dan, dan satu lagi aspek yang penting apabila sistem penyampaian awam ini adalah kita perlu juga ada interaksi dengan dengan golongan sasa yang kita berikan khidmat dalam dalam konteks ini pelanggan pelanggan dan juga masyarakat uh, awam. Ya. Yeah. Uh, bila bercakap tentang soal interaksi ini, sebab hari ini kita tengok capaian uh, kemudahan internet seluruh negara ini yeah. telah sampai lebih kurang 70 hingga 80%. Mm, mm Sekarang ini dah ada 5G, mm -mm. mana kelajuan internet itu sangat pantas. Saya sebutkan perkara ini sebagai contoh, bila Ivan sebut uh, apa ni, macam mana kita nak memastikan uh, golongan sasar uh, dapat kita capai, Uh, contoh yang saya dapat ialah kalau dulu macam contoh bila kerajaan uh, mm -mm. ataupun uh, ke satu kementerian melaksanakan projek-projek uh, di uh, satu kawasan, uh, dulu uh, bila kita nak adakan um, projek di satu kawasan itu spesifikasi itu uh, disediakan oleh pihak jabatan. Mm. Nak sediakan spek itu memakan masa mereka perlu turun ke padang buat lawatan dan sebagainya. Dilayan. Tapi hari ini dengan kemajuan teknologi kadang-kadang tak perlu kita pergi pun guna drone pun kita dah dapat lihat gambaran sebenar bila nak buat spec. Dan dulu masa nak buat spesifikasi. Dan dulu bila satu satu, satu, satu projek nak dilaksanakan, hmm. bila kontraktor hendak apa ni mengambil bahagian, mereka mesti turun ke padang, hmm. melawat tapak dan sebagainya. Hmm. Tapi hari ini dengan kemajuan teknologi tak perlu lagi mereka melawat tapak. Dengan ada kemudahan teknologi ini, kita papar ke dalam sistem kita dan mereka boleh melihat, oh ini spesifikasinya. Jadi mereka, bila mereka ingin apa ni, masuki uh, perolehan atau tender tersebut, mereka dah dapat spek, uh, spek yang jelas. Jadi ini akan membantu pertama mereka mengurangkan masa mereka. Tak perlu turun padang sama, tak perlu turun kawasan, tak perlu melawat tapak. Yang keduanya dari segi kos penjimatan, dari segi uh, banyak perkara lah yang jimat. Saya bila sebut ini, saya melihat uh, bila PKP dilaksanakan baru-baru ini, um, satu projek itu perlu kita adakan pengundian. Satu kementerian, itu Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Saya cadang, kita cadangkan kita adakan pengundian secara maya. Ya. Apa yang mereka buat? Mereka buat undian secara dalam talian. Mm -mm. Jadi, ini kalau dulu, bila buat pengundian, mungkin Iwan tak ada pengalaman, saya pernah lihat sendiri beratus orang kena hadir untuk melihat bagaimana proses itu dibuat. Mm -mm. Jadi, dalam keadaan kita nak laksanakan PKP ini, social distancing dan sebagainya, mereka tak perlu hadir. Mereka hanya melihat bagaimana pengundian itu dibuat secara dalam talian. Mm -mm. Banyak membantu mm -mm. dan boleh menjimatkan masa, tenaga dan inilah sebenarnya yang norma baru yang perlu kita lihat. Ini sebagai satu contoh lah. Mungkin banyak lagi contoh yang boleh kita laksanakan uh, selepas pada ini dengan mengambil kira norma baru yang kita uh, akan laksanakan. Di sini tidak timbul dari, uh, kebimbangan dari aspek ketelusan itu datuk. Eh, itulah bila kita laksanakan uh, contoh saya bagi pengundian ini, mm -hmm. kita panggil wakil-wakil jabatan agensi yang berkait dengan integriti, ada wakil audit, ada wakil jabatan mm -hmm. integriti, ada wakil mm -hmm. SPRM untuk memastikan bahawa kita teluslah. Mm -hmm. uh, Yalah kita faham kadang-kadang bila bercakap dengan teknologi ini... kadang-kadang orang kata boleh kita apa ni the magic ah magic dan sebagainya <laughs> tapi ini insyaallah dengan adanya agensi-agensi yang sama membantu malah kita panggil wakil kadang-kadang dia dia orang ada persatuan kontraktor dia orang hmm. untuk hadir sebagai wakil dan lihat bagaimana pula, apa ni proses ini dapat dilaksanakan secara telus. <laughs> uh, PKP dan uh tahap pertama, kedua, ketiga, keempat dan memasuki PKPB ketika ini. Datuk Seri melihat uh, kadar kepatuhan dan juga prestasi penjawat awam dalam tempoh ini. Adakah Datuk Seri berpuas hati? Ya, setakat uh, seperti yang saya sebut adalah walaupun uh, PKP dilaksanakan tetapi uh, di peringkat ketua-ketua jabatan agensi kita sentiasa mengadakan uh, perjumpaan, mesyuarat secara maya pun. Mm -mm. Tak ada pun kita jumpa mesyuarat secara uh, biasa, secara lazim ini itu so, apa yang dapat saya lihat setakat ini setakat, apa ni pencapaian yang ataupun KPI yang telah pun dicapai oleh kementerian agensi adalah di tahap yang memuaskan dan kita yakin selepas pada kelonggaran sedikit ini di mana penjawat awam ...mula boleh hadir ke pejabat ataupun uh, pejabat dibuka sepenuhnya saya jangka PK, uh, PKPI ini dapat kita capai uh, ke tahap yang maksimum. Lah, insyaallah. Hmm. Ada ada juga kita dengar rungutan-rungutan uh, daripada penjaga awam sendiri yang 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 uh, seperti Datuk Seri sebutkan tadi ada contoh apabila ada ya uh, peringkat pengurusan yang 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 agak agak tidak fleksibel dalam soal ini bagaimana kita nak tangani uh, soal ini selepas yes. kita laksanakan Ya satu perkara yang kita bahawa. kita lihat ialah macam saya sebut tadi lah kadang-kadang kreativiti daripada kedua-dua pihak terutama uh, sekali di peringkat uh, ketua jabatan adalah uh, lebih fleksibel lah mm -hmm. maksudnya bila uh, mereka nak uh, mengadakan suatu per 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 peraturan dan sebagainya ambil kira semua, semua faktor tadi lah. Saya sebutkan tadi, malahan Jabatan Perkhidmatan Awam mengeluarkan garis panduan. Mm -hmm. Bagaimana PKP ataupun berkhidmat dari rumah ataupun waktu anj bekerja anjal ini dilaksanakan ada dia punya garis panduan. Mm -hmm. Jadi saya harap dua-dua pihak lah daripada pejabat awam sendiri cuba lihat garis panduan itu, hayati garis panduan itu. Jadi masa yang sama ketua jabatan juga hendaklah sama-sama apa ni mencari titik tengah dalam garis panduan tersebutlah walaupun disebut garis panduan tetapi garis panduan itu akan memberikan panduan bagaimana kita nak laksanakan sesuatu apa-apa ni peraturan yang akan kita laksanakanlah kepatuhan dari segi 70% yang disebutkan itu di seluruh agensi dan juga apa, operasi yang perkhidmatan awam di seluruh negara sebenarnya bagaimana kita nak pastikan benar-benar ia, ia tidak melebihi tahap uh, keberadaan di pejabat 70% itu ataupun soal itu juga bergantung kepada ya. fleksibiliti. Ya, sebenarnya kalau bila arahan dikeluarkan uh, pejabat adalah beroperasi sepenuhnya maknanya tidak ada lagi uh, jabatan yang tidak Uh, atau pun yang mas yang tutup. Yang mm -hmm. tidak dulu bila ada arahan PGP, ada beberapa jabatan ataupun kaunter umpamanya tidak beroperasi. Mm -hmm. Jadi uh, bila uh, sektor ekonomi mula dibuka, keperluan untuk sektor ini uh, apa ni, perlu perlulah untuk membantu menggerakkan ekonomi. Mm Heeh. -hmm. Uh, contoh macam uh, jabatan pengangkutan jalan kan. Mm -hmm. uh, bila dia ditutup, banyak sektor ataupun um, syarikat yang menjual kereta baru tidak dapat uh, mendaftar kenderaan mereka. Jadi ini membuatkan apa, apa ni terganggunya banyak urusan-urusan urusan mereka terganggu. Hmm. Tetapi hari ini bila saya sebut centang kepatuhan ini kerana setiap hari kita dapat maklumat daripada ketua-ketua jabatan hmm. hari ini berapa peratus kehadiran hmm. penjawat awam di di pejabat. Mereka berikan angka, angka Laporan. Dan setakat yang saya tengok saya rasa 70% itu dipatuhi sepenuhnya lah. Katanya kita menjangkakan adalah setengah jabatan itu yang masih lagi belum mencapai 70% mm -hmm. tetapi dengan adanya arahan baru ini, mm -hmm. saya yakin dan percaya apa, apa arahan ini akan dipatuhi. Mm -hmm. Bukan apa, kerana kita mahu sektor awam ini menjadi contoh yeah. kepada sektor lain yang boleh mengambil ya, uh, iktibar daripada apa sistem yang kita tak ya, sanakan saya, saya, ya. saya setuju sebab itulah yang paling mustahak ialah kita macam yang Ivan sebut sektor awam perlu menjadi contoh kepada sektor lain kalau kita sendiri tidak dapat memberikan uh, teladan yang baik mm -hmm. macam mana kita nak uh, beri untuk memastikan orang lain juga akan ikut apa yang kita uh, laksanakan mm -hmm. baik kita akan berhenti rehat buat uh, segmen yang terakhir kita akan kembali selepas ini Dazur Syif ya. Okay, kita akan teruskan perincian mengenai norma baharu perkhidmatan awam ini jangan ke mana-mana teruskan bersama bicara naratif kasih atas perhatian anda. Kita masih lagi bersama-sama Ketua Setiausaha Negara yang bahagia Datuk Seri Muhammad Zuki Ali yang yang banyak memperincikan tentang norma baharu perkhidmatan awam ini. Uh, masih ramai rakan-rakan kita yang meneruskan perjuangan di barisan hadapan dan juga Datuk Seri sebutkan mereka-mereka yang berada di belakang tabir masih lagi meneruskan perjuangan kerana ya yeah, kita belum boleh selesa dengan keadaan sekarang Datuk Seri. Uh, satu mungkin penghargaan kepada kelompok ini Datuk Seri. Ya saya saya meletakkan uh -huh. harapan dan juga kepercayaan tinggi kepada penjawat awam. Saya percaya setiap individu apa ni dalam perkhidmatan ini ingin melihat kejayaan dan juga uh, membawa kebaikan buat negara. Jadi uh, kita lihat hari ini bila PKP dilaksanakan uh, kita tak nafikanlah sumbangan yang diberikan oleh pasukan uh, barisan hadapan ini. Mereka ni bertungkus lumus siang malam. Uh, bertugas uh, uh, dan uh, setengah tu tak sempat melihat uh, keluarga sendiri kerana untuk memastikan agar kesejahteraan rakyat ini dapat kita kita apa ni capai. Uh, tapi macam saya sebut tadi jangan lupa mereka yang berada di barisan belakang. Contohnya macam disebut tadi bila PKP dilaksanakan kerajaan juga memperkenalkan pakej uh, rangsangan ekonomi. Dan uh, package ini bertujuan untuk uh, apa ni memastikan mereka terkesan dengan uh, uh -uh. isu Covid ini ataupun ke PKP ini, uh, terutama sektor ekonomi ini uh, dapat uh, diberi perhatian jadi kerajaan memperkenalkan uh, package rangsangan ekonomi yang melibatkan bah, apa ni bantuan prihati negara nasional dan juga uh, bantuan sehari hidup ini perlu dilaksanakan jadi, orang-orang inilah atau pegawai di Kementerian Keuangan di EPU mereka ni bekerja siang malam untuk memastikan. Hmm. Uh, di samping tadi yang sebut barisan hadapan, orang ini juga, pegawai ini juga yang berkhidmat untuk memastikan agar keputusan ataupun apa yang kerajaan punya hasrat ini dapat dilaksanakan. Jadi um, kita janganlah lupa bahawa setiap daripada kita ada peranan masing-masing. Mm -hmm. Jadi kita berharap saya amat menghargai saya tak sebut beberapa jabatan tapi sebenarnya macam contoh saya lihat daripada awal PKP dilaksanakan, Majlis Keselamatan Negara. Mm -hmm. Mereka berkhidmat setiap hari sebenarnya, siang dan malam sebenarnya. Mm -hmm. dan juga jabatan-jabatan lain saya nak sebut ni banyak saya jangan saya harap jabatan saya tak sebut ni jangan berkecil hati lah. Mm -hmm agensi ke negara, NADMA mereka memberikan perkhidmatan tanpa hmm. sempadan sebenarnya, tanpa cuti dan sebagainya. Jadi, mereka ini masing-masing ada peranan yang telah mereka mainkan. Jadi, saya sangat menghargai dan kita berharap agar apa yang mereka laksanakan ini dapat kita teruskan sehingga asrat kita untuk memastikan agar apa ni wabak covid dapat kita hmm. uh, apa ni hadapi dan tangani dengan sebaik mungkin. Hmm. Jabatan penyiaran jangan lupa Datuk Seri. Ya yang semua kita <laughs> Saya sebut Datuk sebut. Semua jabatan terlibat termasuk jabatan penyiaran yang sebenarnya setiap hari melaporkan. Hmm. Terima kasih saya perhargaan khas saya kepada Ketua Pengarah Kesihatan. Sama-sama. Untuk uh, Datuk Seri Noh Hisham yang yeah. kita lihat begitu kukuh dirinya hmm. dalam menangani uh, dan juga pasukan yang berada di belakangnya lah untuk hmm. tak lupa juga kepada Ketua Polis Negara yang hmm. saya hari-hari Parlimen kita Tentera Saya nak sebut semua Saya ya. memang ada kekangan Jadi saya ya. berharap Mereka ini akan terus kecekal hati dan tabah Dalam membantu negara Untuk memastikan agar wabak hmm apa ni covid ini dapat kita hadapi dengan sebaik mungkin dan, dan kebersamaan itu penting juga bukan saja kita dalam kalangan penjawat awam tapi masyarakat juga bersama-sama dengan kita kita hmm. juga bersama-sama dengan masyarakat kerana sebelum ini ada suara-suara nakal yang sedikit mengguris perasaan uh, penjawat-penjawat awam yang ada yang mempersoalkan itu dan ini dan sebagainya ya. I, I, masyarakat juga perlu faham dalam konteks ini kita berjuang bersama-sama ya betul lah sebab itulah bila kita menggunakan tagline kita mesti menang dalam, dalam kata-kata yang sebenarnya kita semua sebab itu dalam keadaan hari ini sebenarnya ialah saya tak, tak nafikan ada juga uh, satu dua suara individu, saya tak sebut pemakili organisasi sebab saya beranggapan apa yang disebut itu adalah pandangan Pendapat. individu masing-masing tetapi saya berharap uh, apa juga yang disebut ini uh, kita hadapilah secara bersama, kerana pandemik COVID ini tidak hanya berlaku di negara kita, ini adalah world pandemik seluruh dunia menghadapinya. Kalau kita tidak tabah, kita tidak bergerak sebagai satu negara, semua rakyat bersatu padu, maka saya yakin COVID ini sukar untuk kita hadapi. Uh, kejayaan yang telah kita capai sehingga menyebabkan uh, ataupun uh, di mana WHO sendiri mm -hmm. dan beberapa negara memuji tindakan kita dalam menghadapi mm -hmm. uh, Covid ini adalah sebagai contoh bagaimana kesatuan kita bagaimana kerajaan ini begitu sungguh-sungguh untuk memastikan agar wabak ini dapat kita, pandemik ini dapat kita hadapi hmm. secara bersama dan juga uh, sebagai sebuah negara. Syabas, Rakyat hmm. Malaysia. Uh, Datuk Sri, kita baru saja menyambut Hari Jururawat dan um, kita juga menyusul selepas ini pada 16 Mei, ya. Hari Guru yang akan disambut. Selalunya ada sambutan di peringkat sekolah, peringkat nasional dan sebagainya. Tapi tahun ini dengan keterbatasan, uh, keterbatasan yang ada ini, uh, sambutan tidak dapat di, diadakan untuk memberikan penghargaan kepada guru-guru tenaga pengajar, pendidik dan sebagainya Datuk Sri mungkin ada message dan um, ya. kepada ya guru-guru. Yeah. Uh, malam ya lah setiap hari kita ada guru lah. Hmm. Sebab kita sebelum kita lahir, sebelum kita lahir sebagai seorang apa yang kita pada hari ini adalah hasil daripada didikan guru-guru lah. Jadi saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan. Selamat hari guru buat warga pendidik uh, yang akan menyambutnya pada 16 Mei 2020 inilah. Jadi uh, jasa dan juga uh, pengorbanan uh, apa ni para guru mendidik anak-anak bangsa menjadi kita sebagai insan yang berguna adalah sangat tidak ternilai. Jadi um, uh, jadi saya saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan uh, selamat hari guru kepada para guru dan uh, semoga mudah-mudahan uh, apa ni guru ini akan terus melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai pendidik untuk memastikan agar insan uh, yang ada hari ini dapat dibentuk untuk memastikan mereka, mereka generasi yang anak-anak uh, ataupun generasi murid murid-murid akan jadi peneraju ataupun menajui negara pada masa harapan. sama ada guru pada para guru. Sekarang. Ya, guru-guru juga banyak berjuang ketika ini bermula daripada uh, pada awal PKP sehingga PKPB masih lagi menggunakan secara maya dalam talian ya sesi pembelajaran dan juga pengajaran bersama dengan anak-anak murid ya. di rumah dan sebagainya dan mereka masih lagi meneruskan tanpa ya kita kita tengok uh, tanpa uh, mereka ada rungutan dan sebagainya masih lagi meneruskan. Ya. So, dan semangat itu yang perlu kita semua penjawat awam ambil ambil itibar ya itulah seperti yang sebutkan tadi walaupun uh, sekolah ni masih lagi belum dibuka hmm. uh, dan um, apa ni guru-guru um, ni banyak dikatakan masih berada di rumah tetapi eh, macam Iwan sebutlah mereka sentiasa apa um, memastikan agar um, pembelajaran ini apa tu pengajaran juga pembelajaran ini tidak terputus. Mm -mm. Saya banyak mengenali rakan-rakan saya yang juga guru. Saya dapat melihat apa yang mereka laksanakan, mereka masih lagi meneruskan aktiviti secara dalam talian Betul. untuk memastikan agar murid-murid ataupun uh, para uh, apa ni pelajar ini... tidak tertinggal. Mm -mm. Jadi saya rasa memanglah Peranan yang diberikan oleh guru ini sangat uh, mustahak hmm. dan bilangan mereka agak ramai di seluruh negara. Jadi saya berharap apa, apa tindakan para guru ini eh, boleh jadikan contoh dan iktibar kepada kita semua untuk memastikan kita berjaya menggerakkan atau melaksanakan tanggungjawab kita tanpa mengira di mana kita berada. Ya, Itu saja kesempatan yang kita ada, Datuk Sri, pada malam ini. Saya ingin petik satu coretan, Datuk Sri, 100 hari KSN pada April lalu. Biar siapa dan di mana kita berada, khidmat tetap disumbang sepenuh jiwa. Tanpa jemu, tanpa rintihan, dikala barisan hadapan teguh dan setia berbakti. Terima kasih kerana bersama-sama dengan Bicara Naratif TV1 pada malam ini. Terima kasih kita ucapkan. Terima kasih juga yang menonton kami.